Seorang bekas guru besar dituduh atas 8 pertuduhan pecah amanah membabitkan RM35,500 sejak tahun 2015. Tertuduh Chan Tai Chun, bekas guru besar Sekolah Kebangsaan Wellesley di Georgetown, mengaku tidak bersalah terhadap semua pertuduhan. Bagi 7 pertuduhan pertama, Tai Chun, 61 tahun, didakwa pecah amanah RM15,500 membabitkan bayaran sewa padang SK Wellesley di sebuah bank antara 10 November 2015 sehingga 8 Disember 2016. Bagi pertuduhan akhir, dia didakwa pecah amanah menerima 4 cek berjumlah RM20,000 membabitkan bayaran sama antara 19 Januari hingga 7 Mac 2017. Kes mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman sehingga 20 tahun, sebatan serta denda jika sabit kesalahan. Tai Chun turut diberi 8 pertuduhan alternatif mengikut Seksyen 403 Kanun Keseksaan. Hakim Ahmad Azhari Abdul Hamid menetapkan jaminan RM2,500 bagi setiap pertuduhan. Sebutan semula kes pada 28 Februari depan.